kita mula nampak siapa yang datang untuk memandikan jenazah kita kita nampak siapa yang datang untuk menak usung jenazah kita berapa ramai orang yang akan solat jenazah kita semuanya keadaan itu akan berlaku dan kita nampak suasana yang berlaku keadaan demikian para penonton dan sahabat-sahabat sekalian bila kita dibawa saja sampai mengadap di dalam masuk dalam kubur saja bila masuk saja kita dalam kubur ditutup saja lian lahat kita apabila tutup saja lian lahat kita kemudian kita nak, kita mula berada di dalam kubur kita di saat tersebut datang malaikat mula berdiri di hadapan muka kita menghalau segala amalan-amalan kita untuk kita memulakan perjalanan hidup di alam yang ketiga yang disebut dengan alam barzah di saat itu tiba-tiba ada di kalangan umat manusia ni sebut yang Allah cerita dalam surah Al-Mu'minun ayat yang ke-99 yang saya sebut sebentar tadi masing-masing mula sebut qala rabbirji'un wahai tuhanku bagilah peluang untuk aku kembali hidup di atas dunia kenapa nak hidup balik la a'malu salihan fi ma tarak kalau aku boleh hidup balik aku akan buat balik amalan salih yang aku tertinggal yang sewaktu mana aku hidup dahulu lalu malaikat mula jawab kallaa Jangan harap kamu boleh hidup balik. Inha kalimatun huwa qailuha. Semua itu merupakan kata-kata yang keluar daripada mulut kamu. Yang kamu harap saja untuk kamu lakukan. Sedangkan wa waraihim barzakhun ila yaum yub'atsun. Sedangkan di belakang kamu kamu akan mula melalui saat barzah sampai dibangkitkan balik di hadapan Allah. Para penonton dan sahabat-sahabat sekalian, malam ni kita akan cerita saat-saat itu berdasar kepada beberapa hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan beberapa pandangan sahabat-sahabat ridwanullah alaihim ajmain. Melalui Haman Atha Ibn Sa'id pernah mendengar Abdul Rahman bin Abu Laila yang ketika sedang mengiringkan jenazah mengiringi jenazah mengatakan bahawa fulan ibnu fulan telah memberitahu satu hal kepadanya katanya dia pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Rasulullah bersabda barang siapa yang menyukai pertemuan dengan Allah pasti Allah akan menyukai pertemuan dengannya. Ni disebut Rasulullah pesan bila kita dekat-dekat nak mati di antara perkara yang perlu kita letak dalam diri kita ialah rasa suka nak berjumpa dengan Allah. Jangan kita rasa benci untuk berjumpa dengan Allah. Ni di antara perkara yang kita kena jaga sangat di kalangan kita. Antara benda yang kita kena adab pada diri kita bila kita dah nampak dah malaikat-malaikat mula turun nak cabut nyawa kita, biar kita ni rasa seronok. Suka kita nak berjumpa dengan Allah. Jangan kita rasa ralat. Allah nak mati dah aku. Baru je aku hidup. Baru 63 tahun. Orang lain 83 tahun tak mati-mati lagi. Orang lain 93 tahun tak mati-mati lagi. Kita dah mula jadi ralat. Jangan. Bila kita dekat nak meninggal dunia, di antara perkara yang Rasulullah pesan pada kita, biar jadi rasa suka untuk nak berjumpa dengan Allah. Suka ni kita kena tanam semenjak, semenjak bila? Semenjak umur 60 tahun. Bermula daripada umur 60 tahun, kita dah mula tanam perasaan rasa sukanya nak mati. Rasa gembiranya untuk kita nak mengadap depan Allah. Ha, nah, yang ni yang mesti ada pada kita. Sebagaimana sukanya kita nak masuk Ramadan ini. Kena ada sebagaimana sukanya kita nak menyambut kepulangan anak kita yang pulang daripada luar negara. Yang sedang belajar. Kemudian rasa sukanya kita waktu mana kita nak pulang ke kampung. Demikian juga dalam hidup kita. Biar kita ni waktu mana kita ni usia 60 tahun je. Mula rasa tanam. Rasa sukanya nak berjumpa dengan Allah. Rasa suka dengan, dengan nak berjumpa dengan Allah. Lalu senang dah. Waktu mana saat mana kita nak menghadap depan Allah Subhanahu Wa Taala senang terus. Senang apa dia? Senang untuk pada diri kita ni untuk pada saat tersebut untuk kita rasa gembira untuk kita nak berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebut, barang siapa yang menyukai pertemuan dengan Allah, pasti Allah akan suka dengan pertemuannya. Ah yang ni yang kena kena, kena adab dia. Tanda-tanda kita suka untuk berjumpa dengan Allah ni apa dia? Rajin baca Quran. Tanda kita suka untuk berjumpa dengan Allah ni apa dia? Bangun tahajud malam. Tanda kita suka untuk berjumpa dengan Allah ni apa dia? Banyak menderma. Ni di antara tanda kita suka pada Allah. Mula kita tinggal maksiat-maksiat. Tanda kita suka pada Allah bila orang bercerita tentang akhirat, kita pun rasa seronok. Rasa nak balik kita cerita tentang akhirat. Ni tanda kita sedang mengalami perasaan rasa suka dan gembira untuk kita berjumpa dengan Allah Subhanahuwataala. Tapi ada orang yang semakin dia tua, semakin dia rasa benci untuk berjumpa dengan Allah. Rasa dia semakin galak untuk dia nak berjumpa dengan Allah. Kenapa jadi demikian? kerana dia tak bersedia untuk nak hadap dengan saat kematian pada kita, pada diri dia tersebut sehingga kan dia tak bersiap dengan amalan-amalan yang ni yang jadi bahaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut barang siapa yang membenci pertemuan dengan Allah Allah pun benci untuk berjumpa dengannya bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut demikian satu kaum tertunduk sambil menangis bila Rasulullah cerita bab ni di kalangan sahabat-sahabat ada satu puak tu tunduk terus menangis tersesak bila dia menangis, Rasulullah bertanya, "Apa yang menyebabkan kalian menangis?" Kalian menangis ni kenapa? Punca apa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut demikian. Mereka menjawab, "Sesungguhnya kami membenci kematian ya Rasulullah." Kaum tu jawab terus, "Kami ni di kalangan orang yang tak suka untuk mati ya Rasulullah." Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jawab, "Bukan demikian seharusnya." Rasulullah kata, "Bukan begitu." Lalu Rasulullah terus membaca, "Palamma" fa'amma in kana minal muqarrabin farauhun wa raihanun wa jannatu na'im Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baca ayat ni dalam surah al-waqiah ayat 88 dan 89 ni Rasulullah sebut jika dia orang yang nak meninggal termasuk orang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala farauhun dia akan rasa gembira terus farauhun wa dan dia memperolehi ketenteraman wa jannatu na'im pasti dia akan rasa dia akan rasa syurga yang penuh dengan kenikmatan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajar terus. Bila sahabat-sahabat sahabat-sahabat mengadu kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, kami kami ni tak termasuk di kalangan orang yang orang yang dia jadi rasa suka nak berjumpa dengan Allah." Lalu menyebabkan dia menangis. Sahabat-sahabat ni menangis. Bila sahabat-sahabat ni menangis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah ajar terus kepada sahabat-sahabat, "Jangan begitu, bukan demikian." Dia kata kami ni ada perasaan tak suka dengan kematian dia ya Rasulullah. Rasulullah kata tak faamma in kana minal muqarrabin. Kalaulah orang ni orang yang dekat dengan Allah, waktu mana dekat dengan dia meninggal dunia, farauhun. Dia akan rasa gembira sungguh. Wa jannatun naim wa raihanun dan dia akan rasa bauan raihan yang mewangi pada diri dia wa jannatun naim dan dia akan rasa syurga-syurga yang indah dalam hidup dia waktu mana saat dekat nak menghadap depan Allah Subhanahu wa taala. Ha ni lebih lanjut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda jika ketika menghadapi kematian seseorang diberitahu berita gembira berupa ayat tersebut nescaya dia akan menyukai pertemuan dengan Allah. Rasulullah kata kalau ada orang yang di kalangan kita nak meninggal dunia baca ayat ni. Baca ayat ni yang yang apa dia fa amma in kana minal muqarrabin fa ruhun wa raihanun wa jannatun naim kita baca demikian pada dia dia akan rasa gembira untuk menyukai terhadap pertemuan dengan Allah Subhanahu wa taala namun jika dia daripada golongan pendusta dan sesat beliau lah beliau lalu membaca ayat tapi kalau di kalangan yang dekat nak meninggal dunia tu orang yang sesat hidup dia dalam keadaan tak tak temu jalan kebenaran hidup pada diri dia sebut fanuzulum min hamim wa tasliyatu jahim nescaya kami akan mendapatkan hidangan air yang mendidih dan dibakar di dalam neraka Allah Subhanahu wa taala untuk orang yang demikian Allah Subhanahu wa taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gambarkan jika diberitahu kepada kepadanya berita tersebut nescaya dia akan membenci pertemuan dengan Allah tak nak untuk masuk dalam kubur tak nak masuk dalam kubur ni pada diri dia membebankan dan Allah Bahkan dia membenci pertemuan Dengan Allah SWT Maknanya apa dia para pendengar Sahabat-sahabat sekalian Siapa yang nak hidup balik atas dunia ni Bila dia mati Orang kapi Orang kapi Bila dia masuk dalam kubur Bila pada diri dia Dia tak berjumpa dengan nikmat-nikmat Dia rasa azab-azab Yang dalam hidup dia Bila dia bertemu dengan azab sebut Dia minta terus Untuk nak hidup balik Ni nak gambarkan tentang bagaimana kekufuran itu menjadikan demikian. Ibnu Juraish menuturkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berkata pada Aisyah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sebut pada Aisyah, jika seorang mukmin telah melihat malaikat, para malaikat itu berkata, "Apakah kamu apakah kami harus mengembalikan balik kamu ke dunia?" Orang malaikat ni akan tanya balik bila bertemu saja dalam kubur tu, malaikat tanya balik pada orang mukmin. Macam mana Perlu tak kami hantar balik kamu hidup di atas dunia? Lalu orang mukmin akan jawab, ke tempat kesengsaraan dan kesedihan. Kamu nak pulangkan balik kami ke atas dunia, nak suruh kami jadi sengsara balik dan kami sedih balik dalam hidup kami. Tanya, tanya, tanya orang mukmin pada mereka. Bawalah kami menghadap Allah sedang uh, bawalah kami menghadap depan Allah. Katanya, Katanya orang-orang mukmin bila masuk dalam kubur kerana gembiranya dia untuk bertemu dengan Allah. Beza dengan orang kafir. Orang kafir sedangkan pada orang kafir dan para malaikat mengatakan, "Apakah kami harus membawa kembali ke dunia?" Dia akan mengatakan, "Tuhanku, kembalilah aku ke dunia. Wahai Tuhanku, baliklah kami semula ke dunia." Di saat mana dia berada dalam keadaan demikian. Ah ha, itu nak sebutnya orang kafir. Bila masuk dalam dalam kubur je mereka akan sebut terus. Ya bagi peluang untuk hidup balik. Kalau boleh hidup balik, maka kami nescaya kami akan betulkan balik jalan hidup ni. Saya akan buat kesimpulan sekejap lagi. Tapi saya nak sebutnya gambaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, orang mukmin ni kalau dia ni hidup dia sentiasa bersiap sedia, siap-siap sepanjang masa, tak daripada mana, kena rasa nak sungguh, nak sungguh untuk kita nak menghadap depan Allah ni. Bila ber, bila berusia 60 tahun, pupuk dah pada diri kita. Rasa nikmat bila boleh baca Quran. Rasa terazab bila si asyik baca Facebook dipanggil demikian. Rasa sengsara bila tiap-tiap hari hanya scroll saja Facebook, scroll WhatsApp, hanya baca yang disebut demikian, Quran tak baca-baca. Ha ni kena rasa sengsara. Orang mukmin dia akan rasa gembira bila bila dia boleh sujud kepada Allah mana kalau orang yang tidak mukmin dia akan rasa gembira bila bila dia tak sujud pada Allah. Dia rasa seronok dia. Beza ni orang mukmin. Kalau betul-betul kita mukmin kan, kita akan rasa sayu sedih saat mana kita kita dah tak boleh sembahyang berjemaah di surau dan di masjid. Kita rasa sayu dan sedih bila kita berjumpa dengan kawan kita tak boleh tak boleh hulur tangan untuk nak bersalam lagi. Tak ada lagi kebiasaan yang biasa. Asyik kita angkat tangan gitu saja. Padahal kita ni. Maknanya apa dia? Maknanya kita tidak lagi mengamalkan kehidupan dengan cara agama dalam hidup kita. Di saat mana kita diuji dengan ujian sebegini. Orang-orang munafik dan orang kafir dia rasa seronok. Ah, aku dah kata dah. Dulu aku tak semayang. Sekarang, dia kata tengok. Ramai mana orang tak pergi ke surau, ke masjid dah sekarang. Ni orang kafir, orang mukmin, Orang mukmin tidak akan jadi demikian. Manakala orang munafik, dia rasa gembira dengan ketidaktaatan. Manakala orang mukmin dia akan rasa sedih bila dia tidak rasa lagi ketaatan dalam kehidupan mereka. Kita ni kan tinggal tak sampai lebih kurang 10 hari lagi untuk masa masuk bulan Ramadan. Tak pernah kita rasa macam ni ni dalam hidup kita. Tak terasa yang Ramadan yang kita nak sampai. Kerana apa dia? Kerana terlampau sibuknya dalam hidup kita ni dengan PKP ni sampai peringkat kita tak rasa Ramadan ni semakin menghampiri pada diri kita ni. Ha, dia? Kerana kalau kita tak mukmin tapi orang mukmin Allah dia akan rasa ralatnya, rasa tak sedaknya rasa pada diri dia nyada kerana dia tak boleh bangun tahajud dan sebagainya ataupun dia tak boleh pergi sembahyang berjemaah pada diri dia di saat sebegini punca apa dia punca yang disebut dengan ujian yang Allah jadikan Covid-19 ini sendiri Hmm lalu orang kafir dia akan sebut demikian kemudian Imam Tirmizi dan Ibnu Jarir menuturkan bahawa Ibnu Abbas pernah berkata Barang siapa yang memiliki wang yang jumlah dapat digunakan untuk mengerjakan haji ke Baitullah atau mencapai nisab zakat lalu dia tidak mengerjakannya dia ada dah duit kemudian dia dah ada dah zakat duit zakat cukup dah haul pada dia pasti dia akan meminta untuk dikembalikan ke dunia ketika mana menghadapi kematian ini di antara sebab yang kedua sebab yang kedua kenapa dia nak hidup balik kerana apa dia dia dah dah ada dah harta benda untuk dia ni mentaati perintah Allah. Tiba-tiba dia tak guna harta benda yang dia patut dia guna untuk mentaati perintah Allah. Tiba-tiba dalam hidup dia dia guna pada tempat yang lain, mati dia di saat mana dia tak sempat untuk nak keluarkan zakat. Mati dia tak sempat untuk dia menunaikan haji. Dalam hidup dia nescaya orang yang macam ni katanya Imam Tarmizi daripada Ibn Jarir ini menuturkan bahawa Ibnu Abbas pernah berkata kalau kamu mati di saat mana kamu ada harta yang kamu tak keluarkan zakat, kamu ada harta tapi kamu tak tunaikan haji, kamu akan kamu akan dapati pada diri kamu apa dia? Penyesalan dalam kubur untuk kamu kembali hidup di atas dunia. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan perhatikan beberapa dalil-dalil tadi, ada dua perkara dah yang yang biasanya orang nak hidup balik. Yang pertama, kerana yang disebut dengan hilang keyakinan terhadap Islam. Ha, ini orang kapi ataupun orang munafik. Akidah dia tak betul. Bila akidah dia tak betul, dalam hidup dia, akidah dia ni rosak. Bila dia masuk kubur, dia nak hidup balik. Nak betulkan balik akidah. Sebab tu kita di atas dunia ni, di antara perkara yang kena jaga sungguh, jaga akidah kita. Jangan terselewin. Akidah kita yang pertama ni, akidah dengan Islam. Jangan kita ni, sampai saat mana kita dekat nak meninggal dunia, tiba-tiba, terkelencong akidah dan keyakinan kita pada Allah yang pertama yang kedua tolonglah pada kita jaga ibadah kita jaga ibadah dalam hidup kita menjaga ibadah ni penting dalam hidup setiap di kalangan kita ibadah apa dia yang kena jaga sungguh solat kemudian apa dia zakat haji ni ibadah-ibadah yang perlu kita jaga tiba-tiba dia ni meninggal dunia tak tertunai ibadah dia pada Allah padahal dia ada harta dia tak pergi keluar tak, tak melaksanakan ibadah haji. Dia dah cukup zakat. Haul pada diri dia. Dia tak keluarkan zakat. Di saat yang demikian. Tiba-tiba dia meninggal dunia. Allahu Akbar. Di waktu tersebut, dia masuk dalam kubur penuh dengan penyesalan. Ada seorang yang berkata, Ibnu Abbas, takutlah kepada Allah. Sesungguhnya orang yang meminta untuk dikembalikan ke dunia adalah orang-orang kafir. Orang yang nak minta balik hidup atas dunia ni, di kalangan orang kafir mengenai hal itu akan akan aku bacakan ayat al-Quran pada kalian sahut ibnu abbas kemudian dia membaca ayat ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah wa man yaf'al zalika fa ulai kahumul khasirun wahai orang yang beriman pada Allah janganlah hidup kamu dilekakan dalam hidup kamu terhadap harta benda kamu kamu terlampau sibuk dengan harta benda kamu wala auladukum dan juga anak pinak kamu an daripada mengingati Allah Subhanahu wa taala wa man yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun siapa-siapa yang terlibat dengan perkara demikian maka dia, dia termasuk di kalangan orang-orang yang Terhugi sepanjang hidup di atas dunia lalu dibaca lagi ayat wa anfiku mimma razaqnakum dan berbelanjalah daripada harta yang telah kami kurniakan pada kamu guna tuan-tuan Rezeki-rezeki yang Allah bagi dalam hidup kita ni guna untuk kerja-kerja Islam. Jangan suka menyimpan. Orang kita ni, dia je ada harta dia simpan, dia simpan. Simpan untuk apa dalam hidup dia? Guna. Allah bagi harta guna. Guna rumah kita untuk kita buat jamuan. Guna rumah kita untuk majlis ilmu. Guna kenderaan kita untuk menggunakan, mengajak orang pergi ke surau ke masjid. Ni, guna harta benda kita ni Infak di jalan Allah Buat masjid, buat sekolah agama Buat benda-benda yang mempaat untuk kerja-kerja agama ini sendiri Jangan simpan Jangan budayakan pada diri kita ni Simpan, simpan, simpan Tahu-tahu kita masuk dalam kubur Penuh dengan penyesalan pada diri kita ni Jangan jadi demikian Belanjakan harta benda kamu Mimma razaknakum Daripada apa yang telah dijanji Yang telah dikurniakan oleh Allah pada kamu Sebelum bila? Min qabli an ya'ti ahadakumul maut. Sebelum datang saat pada kamu kematian. Di waktu mana sampai saat kematian? Fayaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib. Lalu mulut masing-masing menyebut. Wahai Tuhan kami. Tangguhkan kematian kami ni. Ila ajalin qarib. Sehingga sampai satu masa yang tertentu. Fa'as saddaqah. Di waktu tersebut aku akan bersedekah di jalan Allah wa akun salihin dan sekarang juga aku akan menjadi hamba Allah yang saleh. Allah sebut walan nafsan sekali-kali Allah tak tangguh dah nyawa-nyawa. Iza -nyawa. jaa ajaluh. Ketika mana sampai ajal pada seorang. Wallahu khabirum bima ta'malun. Kerana Allah tahu setiap apa yang kamu akan lakukan jika ditangguh kematian dalam hidup kamu. ad yang menuturkan hadis daripada Jabir bin Abdullah sebagai hadis yang marfu' bahawa jika kematian menjemput seseorang akan berkumpul segala sesuatu miliknya yang telah menghalanginya daripada kebenaran adalah Ad yang dicerita demikian semua itu diletakkan di hadapannya pada saat itu dia akan mengatakan qala rabbirji'un wahai tuhanku berilah peluang untuk aku kembali hidup bila adalah Ad yang disebut bila kita masuk dalam kubur mula mengadap ke kiblat tu je Allah tunjuk yang sebenarnya begini yang sebenarnya begini. Yang sebenarnya begini. Segala kebenaran tu bermula berkumpul depan mata kita. Sekarang kita ni kan bertengkar je sama kita. Kita tanya bertengkar tu, masing-masing sebut. Saya yang betul, bukan dia yang betul. Kemudian yang, yang tu pula sebut, saya yang betul, bukan dia yang betul. Baik, nak tahu betul ke tak betul, masuk kubur. Bila masuk kubur, tahu dah yang sebenarnya yang macam mana. Allah tunjuk, yang sebenarnya yang macam ni. Yang sebetulnya macam ni. Bila dah betul demikian ditunjuk saja lalu masing-masing sebut qala rabbirji'un Tuhanku bagilah peluang untuk kembali hidup. Kenapa nak hidup? La'ali a'malu salihan fi ma tarak. Kalau aku hidup balik, aku nak buat balik amalan yang paling betul waktu mana aku tertinggal, waktu mana aku hidup dahulu. Dalam kubur dah penyesalan yang tak ada manfaat dipanggil. Sedangkan Al-Marwazi menuturkan riwayat daripada Al-Hasan dia mengatakan roh orang mukmin akan keluar dengan penuh ketenteraman lalu dia membaca ayat fa amma in kana minal muqarrabin faruuhun wa rihhanun wa jannatun na'im adapun orang yang hidup dia sentiasa dekat dengan Allah Subhanahu taala muqarrabin orang yang hidup dia semakin tua semakin warak semakin tua semakin saleh ni betul orang mukmin kita ni tak orang kita semakin tua semakin gedik semakin tua semakin menggatal orang Melayu ke panggil demikian semakin tua semakin kuat berjoget entah apa-apa dalam hidup hidup kita ni biar kita ni semakin tua semakin kita dekat dengan Allah semakin berusia dalam hidup kita semakin kita ni dekat dengan Allah ni orang ni fa inka in kana minal muqarrabin rajin baca Quran kemudian